EP from Kate Spade ni agak baru juga dikeluarkan. Hari tu dah sold out. Lepas tu Aisyah saja sorok-sorok sikit stock untuk raya. Aisyah baru add on kat website. This one Kate Spade Pebble Leather ZP convertible shoulder bag. Rasanya convertible crossbody ke convertible shoulder bag in warm ginger. Aisyah ada tinggal colour ni je. Colour black Aisyah tak sempat nak sorokkan. Material dia pebble leather. Dia tak berat langsung. Dia ada pin mount logo. Dia ada shoulder strap. Tapi shoulder strap dia chain. Tak boleh cabut. Dia ada crossbody strap. Crossbody strap ni boleh cabut and boleh adjust. Crossbody strap dia pun pebble leather. Dalam dia. Mari kita lihat apa boleh masuk dalam dia. Zip dia buka macam ni. Ini belah dalam dia. Dalam dia ada satu zipper pocket. Pasal ada open pocket dekat sini. Boleh masuk long wallet. Ni contoh kalau masuk long wallet. Boleh masuk long wallet. Lepas tu boleh masuk phone. Boleh masuk passport. Boleh masuk apa nama? Sampuraya. Boleh masuk sampuraya. Yang ni okey sangat-sangat untuk pakai hari raya. Tahu tak antara semua brown, semua brand, color brown by Kate